Selamat pagi dan selamat hormat bersama saya Debbie Amanda Padan dalam Berita Pagi Sarawak edisi Isnin 8 Jun. Berseran terus dari studio HD Kuching. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN mengingatkan orang ramai agar terus mengamalkan penjarakan sosial dan amalan kebersihan yang tinggi untuk memastikan kes-kes jangkitan wabak COVID-19 terus berkurangan. Dengan pembukaan sektor ekonomi dan sosial secara berperingkat, amalan ini sewajarnya dipraktikkan sebagai budaya yang baharu dan diterapkan kepada semua peringkat umur JPBN dalam kenyataannya memaklumkan peralihan ke arah budaya hidup, kelaziman dan norma baharu ini adalah sesuatu yang positif demi keselamatan, kesihatan dan kesejahteraan rakyat Sarawak. Penurunan kes-kes yang telah dilaporkan sebelum ini merupakan satu petanda positif hasil pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP dan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB yang turut dibantu dengan amalan penjagaan kebersihan kendiri yang tinggi. Dalam berita itu, JPBN melaporkan tiada kes positif COVID-19 direkodkan di Sarawak semalam. Ini sekaligus menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 kekal 555 kes. Satu kes baru telah sembuh dan discharge dari Hospital Sibu. Jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 telah sembuh dan discharge ialah seramai 525 orang atau 94.59%. Manakala tujuh pesakit dalam sesatan baru dilaporkan semalam dan dua kes masih menunggu keputusan makmal. Sementara itu, sebanyak 5,391 jumlah permohonan pergerakan antara daerah diterima di 28 buah ibu pejabat daerah di seluruh negeri setakat semalam. Ia menjadikan jumlah kumulatif sebanyak 127,138 permohonan. Daripada jumlah itu, 117,294 permohonan telah diluluskan manakala RM9,844 ditolak. Pelanjutan program subsidi upah bagi tempoh tiga bulan lagi bagi menangani isu kadar pengangguran yang meningkat akibat COVID-19 disifatkan sebagai pelan ekonomi rakyat yang strategik bagi pengusaha bengkel kenderaan Muhammad Faridus Sapian dengan bantuan yang dilanjutkan sehingga sembilan bulan itu beliau mampu menampung gaji enam belas pekerjanya umumkan dari Jumaat lepas Jelasnya melalui program berkenaan, beliau berupaya menjimatkan RM150,000 untuk tempoh 9 bulan. Subsidi ini akan menyelamatkan lebih banyak PKS-PKS seperti kami lah untuk untuk support kami punya aliran tunai. Ditemui RTM di bengkelnya FH United Auto di Kuching, Muhammad Faridus turut membayangkan sekiranya tiada perancangan ekonomi efektif, bengkel sepertinya akan gulung tika kerana tidak mampu bertahan. Subsidi upah itu ditetapkan pada kadar RM600 sebulan untuk setiap pekerja dengan setiap syarikat ditetapkan had maksimum 200 orang pekerja. Beliau yakin ekonomi Malaysia mampu rancak semula dengan bantuan nukleus yang direncanakan kerajaan. Sementara itu, bagi petani, Syed Muhammad Akram yang menghadapi masalah memasakkan hasil taninya sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP berharap bantuan dipermudahkan. Tapi benda bantuan untuk petani itu untuk peniaga lah. Kebanyakannya si detail. Ah, ha, jadi ramai orang mungkin perlu guide lah untuk ada orang datang ataupun diwakan lebih secara detail lah supaya kami orang dapat tahu sini memang perlu pergi untuk mendapatkan bantuan lah. Beliau bagaimanapun sedar bahawa tiada sektor yang tidak terjejas akibat COVID-19 malah aktiviti pertanian seluruh dunia turut menerima kesan negatif. Persatuan Nelayan Sarawak, Penesa, memohon kerajaan untuk memberi lesen kepada para nelayan yang belum memiliki lesen di negeri ini. Pengurusinya Jam Hajimi berkata, ini kerana terdapat sebilangan nelayan yang telah dikenal pasti turun ke laut namun tidak mempunyai lesen sampan, lesen A dan lesen nelayan. Yang yang anda masa tu lah. Jadi saya sebagai pengurusi Penesa memohonlah kerajaan negeri pusat agar dapat memberi lesen kepada nelayan-nelayan uh, yang betul-betul belum mempunyai lesen. Jam Hajimi berkata demikian kepada pemerintah RTM di Muara Tebas Kuching mengulas mengenai bantuan yang disediakan melalui dana khas pakej rangsangan ekonomi prihatin rakyat. Beliau menyifatkan bantuan itu memberi manfaat kepada lebih 18,000 ahli persatuan nelayan kawasan di negeri ini. Ia sekaligus membantu golongan nelayan yang terjejas sepanjang tempoh pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan. Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak tidak ketinggalan dalam menguatkan seruan daripada Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO kepada semua pemegang taruh di negeri ini untuk memastikan keselamatan makanan sentiasa terjamin. Pengarah Jabatan Kesihatan Sarawak, Dr Chin Zing Hing berkata, semestinya dalam keadaan semasa menghadapi pandemik COVID-19, segala tindakan hendaklah disesuaikan dengan prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan. jelasnya segala cabaran daripada segi aktiviti bengot kuasaan promosi kerjasama interagensi pemantauan Penjualan, pengedaran dan operasi harian dalam kebiasaan baharu hendaklah seboleh-bolehnya tidak menjejaskan tahap keselamatan makanan yang akhirnya boleh menjejaskan kesihatan komuniti. Dr Chin menyatakan demikian dalam perutusan bersempena sambutan Hari Keselamatan Makanan Sedunia. Dalam pada itu, beliau menasihatkan masyarakat umum untuk menjadi pengguna yang bijak dalam memilih bahan mentah atau makanan yang hendak dibeli ke arah itu beliau menyeduh setiap lapisan komuniti agar sentiasa mengutamakan pemilihan bahan mentah atau produk yang bersih dan berkualiti di pasaran dalam memastikan mereka memberikan yang terbaik untuk keluarga dan pelanggan. Keselamatan makanan adalah tanggungjawab bersama antara kerajaan, pengeluar dan pengguna. Bersesuaian dengan tema tahun ini, keselamatan makanan di pasar, setiap individu mempunyai peranan untuk dimainkan melalui konsep farm to table untuk memastikan makanan yang diperoleh adalah selamat dan tidak menjejaskan kesihatan. Sambutan Hari Keselamatan Makanan Sedunia disambut bagi mempertingkatkan kesedaran komuniti kepada keselamatan makanan secara global. Perbadanan Produktiviti Malaysia MPC Wilayah Sarawak menganjurkan sesi webinar bertajuk Post-COVID-19 Sarawak The New Normal. Pada selasa ini, menurut kenyataan media MPC, program tersebut akan menampilkan Ketua Menteri Dato Patinggi Abang Johari Tun Openg sebagai ahli panel, manakala Ketua Pengarah MPC Dato Abdul Latif Abu Seman akan bertindak sebagai moderator. Program selama sejam itu akan bermula pada pukul 10 pagi. Objektif sesi webinar itu adalah bagi berkongsi pandangan Datuk Patinggi Abang Johari mengenai pasca COVID-19, norma baharu dan perubahan ke arah memastikan pasca COVID-19 yang mampan dan inklusif. Ia juga bagi menyediakan platform kepada sektor awam dan sektor swasta untuk berkongsi pandangan dan idea mengenai era pasca COVID-19. Di penghujung sesi berkenaan, Datuk Patinggi Abang Johari akan menyempurnakan pelancaran Sarawak Produktif iaitu pelbagai siri sesi webinar bagi meningkatkan kesedaran mengenai transformasi digital untuk perusahaan kecil dan sederhana. Kebajikan veteran Angkatan Tentera Malaysia ATM terus dijaga dalam mengenang jasa mereka kepada kedaulatan negara. Kopral Bersara Helbitran Roni antara veteran yang dikenang selepas terlantar lumpuh separuh badan serta tidak boleh bercakap kerana terjatuh di bilik mandi pada 30 Jun 2015 dalam persiapan untuk terlibat dalam operasi jaga kawan pos limbang pada 1 Julai 2015 turun padang melawat sendiri Panglima Brigad Ketiga Infanteri Malaysia iaitu Brigadier General Muhammad Isa Jafar di kediaman veteran ATM di Kampung Tebedu, Mawang, Serian. Turut serta pengarah Jabatan Hal Ehwal Veteran ATM Sarawak, Major Pahot Jol serta Wakil Persatuan-Persatuan Veteran Sekitar Serian yang menyampaikan bekalan keperluan asas, bantuan peralatan pesakit seperti katil, tilam dan kerusi roda. Pustaka Negeri Sarawak Pustaka mengalu-alukan sumbangan koleksi dokumen lama, manuskrip atau bahan rakaman berkaitan Sarawak pada awal era 1970-an. Pustaka dalam penyataannya di laman Facebook memaklumkan sumbangan berkenaan bagi menambah koleksi warisan sejarah Sarawak. Menurut pustaka, orang ramai di Pelawar menyumbang berdasarkan tema seperti dokumen atau rekod lama, surat menyurat kerajaan, kanun negeri atau bahan penerbitan jabatan kerajaan yang diwujudkan sebelum atau pada 1963. Sumbangan gambar bangunan lama, suasana kampung atau bandar lama di Sarawak pada era 1970-an dan sebelumnya turut dialu-alukan. Orang ramai juga boleh menyumbang bahan penerbitan yang diterbitkan di Sarawak pada era 1970-an dan sebelum bahan rakaman seperti rakaman radio atau rancangan televisyen yang disiarkan pada era 1970-an berkaitan Sarawak untuk keterangan lanjut, orang ramai yang berminat boleh menghadiri sesi taklimat ringkas secara maya melalui Zoom pada Rabu ini melalui saluran yang disediakan di laman Facebook Pustaka. Bahan perkongsian boleh di-email ke statedepository at sarawak.gov.my atau berhubung dengan sektor perkhidmatan depository di talian 082 440 488. Baik, sekian berita pagi Sarawak. Saya Debbie Amanda Padan. Utamakan kebersihan anda, jaga jarak, jaga diri. Sekian dan jumpa lagi.